thank <laughs> you Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bersua dalam berita perdana malam ini Saya Razik Razikin Abdullah Saya Umi Masitas Osman Berita-berita utama malam ini Duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota berkenan berangkat ke Majlis Khatam Al-Quran 40 kali sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan. Hubungan kerjasama yang terjalin antara negara Brunei Darussalam dan Republik Korea akan terus berkembang dan diperkukuh. Duli Yang Teramat Mulia Pada Kesri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah ibni kebawah Duli Yang Maha Mulia Pada Kesri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muazzzin Waddaulah. Menteri kanan di Jabatan Perdana Menteri berkenan berangkat ke majlis khatam al-Quran 40 kali sempena sambutan ulang tahun hari kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-40. Majlis berlangsung di Jami Asri Hasanil Bolkiah Kampung Kiarong. Lebih 1600 peserta terlibat dalam majlis khatam al-Quran 40 kali yang diadakan serentak di seluruh negara pagi tadi berangkat sama Paduka Paduka Adinda Duli Yang Teramat Mulia. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik dan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dijunjung oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Yang berhormat Pihinda Datu Raja, Major General Besara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusuf, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua Yang Berhormat Dato Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Yu bin Abdullah Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua Dan Yang Berhormat Dato Sri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan Serta Ahli-Ahli Jawatan Kuasa Tertinggi yang lain oh. Bacaan surah Al-Fatihah dipimpin oleh yang dimuliakan Begawan bin Khatib Datuk Paduka Awang Haji Mustafa bin Haji Murad Bacaan khatam Al-Quran beramai-ramai dikepalai oleh Awang Abdul Hadi Muayyad bin Haji Azrul penuntut Institut Tafis Al-Quran Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah. Bacaan tahtim Al-Quran dikepalai oleh mahasiswa-mahasiswa Universiti Islam Sultan Sharif Ali, UNISA. Muhammad Darul Irsyad bin Muhammad Jeffrey, penuntut Institut Tafhis Al Quran Sultan Haji Hasnal Bolkiah membaca doa khatam. Dikir marhaban oleh mahasiswa-mahasiswa Unisa, menyerikan lagi majlis. Muhammad. أبا بكر صدق يا عثمان يا بنت رسولي Doa peliharaan Sultan dan Negara Brunei Darussalam dibacakan oleh yang berhormat pihin orang kaya pada kesri utama Datuk pada kesri setia Haji Wang Salim bin Haji Besar. Bifadli subhanu rabbil amma yasibun Wassalamun ala ala rabbil alamin Taqabbalallahu minkum Sementara itu, Majlis Khatam Al-Quran 40 kali sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-40 juga diadakan di daerah Blight, daerah Tutong dan daerah Temburong. Di daerah Blight, majlis seumpamanya diadakan di Masjid RPN Kampung Pandan. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Sementara di daerah Tutong, majlis diadakan di Masjid RPN Bukit Beruang. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Dan di daerah Temburong, majlis diadakan di Masjid Utama Muhammad Saleh, Pekan Bangar. Hadirat Datuk Seri Paduka Awang Muhammad Reza bin Datuk Paduka Haji Muhammad Yunus, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Hubungan kerjasama yang terjalin antara negara Brunei Darussalam dan Republik Korea akan terus berkembang dan diperkukuh. Sistem pendidikan yang dibangunkan bagi kedua-dua negara juga berdasarkan konteks dan keperluan negara yang penuh semangat serta keterlibatan dalam bidang pendidikan dilihat sebagai landasan penting dalam pembangunan negara dan rakyat. Harapan tersebut disuarakan semasa yang berhormat Pihin Orang Kaya Seri Lela Datuk Seri Setia Awang Haji Blur Rahman bin Datuk Setia Haji Muhammad Taib yang dipertua Madlis Mesyuarat Negara menerima kunjungan hormat daripada Tuan Yang Terutama Jae Hyun Baek, Setia Usa Agung Sekretariat Perhimpunan Kebangsaan Republik Korea. Juga dibincangkan kerjasama dua hal yang diharapkan dapat ditubuhkan, terutamanya dalam pertukaran antara rakyat, lawatan antara kedua-dua pihak dan juga perkongsian maklumat berkenaan amalan terbaik bidang-bidang yang menjadi keprihatinan kepada kedua-dua negara. Inisiatif melalui kumpulan persahabatan parlimen juga diharap dapat dilaksanakan dalam masa yang terdekat dalam mengukuhkan lagi kerjasama dua hala. Tuan yang terutama disertai oleh serombongan tujuh delegasi dari Sekretariat Perhimpunan Kebangsaan Republik Korea. Sesi diakhiri dengan lawatan di Dewan Persidangan Majlis Mesyuarat Negara untuk melihat persiapan persidangan Majlis Mesyuarat Negara ke-20 yang akan bermula esok. Lebih 30 buah masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara menerima sumbangan bagi mengadakan majlis dan aktiviti takmir sepanjang bulan Ramadan. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah menyampaikan sumbangan keseruhannya berjumlah RM86,300 kepada 73 buah masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara dan 6 buah keluarga yang terlibat dalam kebakaran rumah dan rumah roboh. Penyampaian sumbangan berlangsung petang tadi di Dewan an Kompleks Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah. Masjid, surau dan balai ibadat berkenaan menerima sumbangan keseluruhannya berjumlah RM78,500. Sumbangan itu adalah bagi mengadakan majlis dan aktiviti takmir khususnya sepanjang bulan Ramadan tahun ini. Penyampaian sumbangan disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Lala Raja, Major General Bersara, Datuk Perduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua selaku pengurusi Lembaga Pengarah Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah. Manakala bagi daerah Belaid dan daerah Temburong, penyampaiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, selaku timbalan pengurusi Lembaga Pengarah Yayasan. manakala sumbangan berjumlah RM7,800 kepada keluarga yang terlibat dalam kebakaran rumah dan rumah roboh disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan, selaku Ahli Lembaga Pengarah dan Pengurusi Jawatan Kuasa Meneliti Bantuan-Bantuan Yayasan. Jawatan Kuasa Takmir Masjid Kampung Kilanas lewat petang kemarin mengadakan majlis membaca surah Yasin, tahlil dan doa arwah sekampung. Majlis berlangsung di Masjid Kampung Kilanas, Jalan Tutong. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Abang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Majlis diselajurkan dengan penyampaian derma kepada 11 anak yatim bagi Kampung Kilanas. Jika hadir yang berhormat Pihinda Tular Raja, Meja General Besara, Datuk Perdana Kesri Haji Wang bin Haji Muhammad Yusuf, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua selaku Penawang Satu, Ahli Jantan Kuasa Takmir Masjid Kampung Kilanas. Kementerian Kewangan dan Ekonomi serta jabatan-jabatan di dalamnya petang tadi mengadakan majlis doa kesyukuran dan membaca surah Yasin sempena semarak ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-40. Dikelolakan oleh Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik, majlis berlangsung di Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Majlis diisikan dengan solat sunat hajat, bacaan surah yasin dan doa kesyukuran serta solat fardu asar berjemaah. Juga hadir Datuk Seri Paduka Awang Haji Khairuddin bin Haji Abdul Hamid, Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi Ekonomi. Kesan pengajaran sesuatu ilmu tidak akan terus kelihatan dalam jangka masa yang pendek. Tetapi ia memerlukan masa dalam pengajaran dan pembelajaran di peringkat awal usia kanak-kanak agar kesannya lebih mantap dan berpanjangan, terutama dalam pembelajaran bahasa, khususnya bahasa Arab. Yang berhormat Dayang Hajar Safiyah binti Syekh Haji Abdul Salam, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, berucap demikian semasa perasmian Muktamar Bahasa Arab Kebangsaan 1445 Negara Brunei Darussalam atau Mubarak 1445. Forum khas mengukir di atas batu dibincangkan oleh mahasiswa-mahasiswa KPU SP dan UNISA. Jika diselajurkan penganugerahan jasawan bahasa Arab kepada Allahyarham Pengiran Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad bin Pengiran Abdul Rahman atas jasanya mewujudkan pengajaran bahasa Arab di sekolah-sekolah agama. -sekolah Di sebalik perkembangan signifikan ke arah mencapai wawasan Brunei 2035 dan matlamat pembangunan mampan, namun negara masih perlu terus meneliti dan menambah baik usaha memupuk inovasi, keusahawanan, meningkatkan keterangkuman sosial dan menangani perubahan iklim dan alam sekitar lestari. Berucap pada pembukaan Forum Brunei 2024, Setiausaha Tetap Wawasan Jabatan Perdana Menteri menjelaskan Langkah-langkah pembaikan berterusan dan proaktif juga sedang dilaksanakan untuk mencapai impak transformasi menjelang 2035. Pengiran Hajah Siti Nirmala binti Pengiran Haji Muhammad juga berkata, negara komited ke arah mencapai matlamat pembangunan mampan menjelang 2030 yang diselaraskan dengan wawasan 2035 kepelbagaian ekonomi, pembangunan mampan dan kepentingan menanai keusahawanan terutama dalam kalangan belia penting kepada masa depan bersama. In fact, dalam ucapan tama Prof. Benjamin Casho, pengarah Institut Bagi Alam Sekitar dan Kelestarian National University of Singapore menyentuh matlamat pembangunan mampan dalam era global peranan penganalisaan kebergantungan dalam menerajui pelan pembangunan Brunei jangka panjang. Forum dua hari ini membincangkan lanskap Brunei dan masa depannya menumpukan kepada wawasan Brunei 2035. Forum diadakan di Universiti Brunei Darussalam. Beberapa ciri unik dalam kepimpinan dengan mengedepankan budi pekerti sebagai keunggulan untuk meningkatkan tahap kepimpinan dimuatkan dalam buku berjudul Kepimpinan Budi Pekerti Tuturan Hati. Diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dan ditulis oleh seorang pakar konsultan yang ditiraf di Singapura. Buku berkenaan dilancarkan petang tadi di Kementerian Keberdayaan Belia dan Sukan. Terdahulu diadakan penandatanganan perjanjian lesen untuk menerbitkan karya. Pelancaran buku disempurnakan oleh Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan setia usertap kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga diadakan bicara inspirasi kepimpinan Budi Pekerti Tuturan Hadi oleh penulis buku Tengku Sri Indra bin Tengku Ismail. Kita ada Projek Fatul Barakah 5.0 bertujuan untuk meringankan beban para mu'alaf dalam membuat persiapan bagi menyambut kedatangan bulan Ramadan yang akan tiba. Lebih 300 set infak berjaya dikumpul melalui projek berkenaan. Penyerahannya disempurnakan oleh Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, Pemangku Timbalan Setia Usaha Tetap, Dasar dan Keugamaan, Kementerian Hal Ehwal Ugama buku panduan sembahyang sunat terawih dan witir dan ratib al-atas, siri pimpinan mu'alaf juga diserahkan kepada 30 buah keluarga mu'alaf dari daerah Brunei dan Muara. Projek dikendalikan oleh Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui Pusat Dakwah Islamiah dengan kerjasama Persatuan Saudara-Saudara Baru Negara Brunei Darussalam. Total Energies EP Brunei BV mempromosikan inisiatif menyeru tindakan kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS ke arah amalan kelestarian melalui program permulaan alam sekitar Sosial Tabik Urus ESG Sustainable 2024. Program tersebut dilancarkan pagi tadi di The Empire Brunei, Jerodong. Hadir pengiran Khairul Bahriah binti pengiran Haji Muhammad Ali imbalan pengarah wawasan di Jabatan Perdana Menteri, 20 peserta pembekal atau kontraktor Total Energies EP Brunei dari pelbagai sektor termasuk syarikat-syarikat air usahawan menyertai program empat hari yang berlangsung pada 26 hingga 27 Februari dan 4 hingga 5 Mac 2024 dan dikendalikan oleh United Nations Global Compact Network Malaysia dan Brunei. Program antaranya diisi dengan bengkel interaktif dan bimbingan yang merangkumi kajian kes yang bertujuan untuk melengkapkan PKS dengan pengetahuan dan sumber yang diperlukan untuk menilai prestasi mampan sedia ada. Program dimulakan dengan pembentangan pengenalan oleh JASIO, pengarah program dan wawasan perusahaan United Nations Global Compact Network Malaysia dan Brunei. Lima ketua keluarga yang terlibat dalam kejadian banjir, kebakaran dan rumah roboh atau tidak selamat di Diami menerima bantuan kewangan kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Penyerahan bantuan kepada mangsa-mangsa bencana disempurnakan oleh Dayang Mirani Floriza binti Abdul Rahman, Pemangku Timbalan Pengarah Jabatan Pembangunan Masyarakat. Majlis berlangsung di Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-40 Persekutuan Radio Amator Negara Brunei Darussalam Bidara melancarkan special event station. Pelancarannya berlangsung semalam di kediaman yang dipertua Bidara. Pelancarannya disempurnakan oleh Pengiran Dr. Haji Haris bin Pengiran Haji Duraman, penasihat Bidara. Pengancuran special event station antara lain bertujuan memberikan sambutan Hari Kebangsaan Brunei Darussalam ke-40 tahun ke seluruh dunia melalui gelombang radio amatur disampaikan meratkan lagi silaturahim dengan ahli-ahli radio amatur di luar negara. Kementerian Kesihatan membuat perubahan kepada garis panduan penggunaan antigen rapid test ART bagi virus SARS-CoV-2 berpandukan saranan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Perubahan garis panduan penggunaan ART bagi penggunaan ART bagi virus SARS-CoV-2 akan mula dilaksanakan pada 1 Mac 2024. Menurut siaran akhbar Kementerian Kesihatan, penggunaan ujian ART hanya disarankan bagi mereka yang mengalami tanda-tanda jangkitan. Mereka yang positif dinasihatkan untuk melaporkan keputusan ujian di dalam aplikasi BlueHealth. Sijil cuti sakit Kementerian Kesihatan akan dikeluarkan melalui aplikasi Blue Health untuk tempoh selama tiga hari. Ujian ART ulangan sebelum tempoh sijil cuti sakit berakhir tidak lagi diperlukan. Sijil cuti sakit Kementerian Kesihatan hanya boleh diperoleh melalui aplikasi Blue Health sekali bagi setiap enam bulan. Mereka yang positif bagi kali kedua atau seterusnya dalam tempoh enam bulan dan memerlukan masa untuk berehat boleh mengambil cuti sakit di sahkan sendiri CSDS. Manakala pekerja sektor swasta akan dapat mengambil cuti sakit mengikut peraturan cuti di tempat kerja masing-masing. Mereka yang negatif ujian ART dan memerlukan masa untuk berehat boleh mengambil CSDS bagi warga perkhidmatan awam atau mengikut peraturan cuti di tempat kerja masing-masing bagi pekerja sektor swasta. Penggunaan ujian ART sebelum menghadiri mana-mana majlis tidak lagi disarankan. Dengan itu penggunaan kod hijau atau ungu di dalam aplikasi Brew Health akan ditiadakan. Kod ungu akan digantikan dengan sijil cuti sakit. Penggunaan ART di hospital-hospital dan klinik-klinik adalah bagi kumpulan-kumpulan pesakit tertentu sahaja. Maklumat lanjut, orang ramai boleh menghubungi talian Darussalam 123 ataupun melayari laman sesawang Kementerian Kesihatan. Kursus pernikah bagi daerah Brunei dan Muara yang dijadualkan pada 27 dan 28 Februari 2024 akan berpindah tempat sementara. Kementerian Hal Ehwal Agama dalam siaran media menyatakan kursus yang diadakan pada 27 Februari akan diadakan di Dewan Persidangan Bangunan Lama, Pusat Dakwah Islamiah bermula pukul 8 hingga 11.30 pagi dan pukul 1.45 hingga 4.30 petang. Manakala pada 28 Februari di Dewan Serbaguna, Sekolah Ugama Pengiran Anak Puteri Mutawakilah Hayatul Bolkiah Serusup bermula pukul 8 hingga 11.30 pagi dan dari 1.45 hingga 4.30 petang. Bola sepak Liga Belia FABD bawah 20 tahun. Kasuka FC dan Ikhlas MB5 FC akan bertemu di separuh akhir setelah masing-masing melakar kemenangan dalam aksi perlawanan suku akhir petang kemarin di Padang FABD House Berakas. Dalam aksi di Mini Stadium FABD, Rainbow Star FC tewas 0-1 kepada Kasuka FC. Sementara itu, perlawanan antara ikhlas MB5FC dengan setia perdana yang berlangsung di Padang A, FABD berkesudahan ikhlas menang 1-0.